Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global. So kali ini saya buat video menggunakan saya punya Instago sebab sebab saya punya PC ada problem sikit lah. Tak boleh nak guna, so saya gunakan Instago je. Alright. So update tentang pasaran semalam pasaran saham, pasaran dan pasaran kripto Semalam bloody Monday Market drop gila-gila Nasdaq semalam buka aja jatuh negatif 5% Super banyak 5% ni super banyak sebab normally movement Nasdaq ni around 1% aja pun ataupun setengah persen aja tapi semalam 5% negatif SPX, S&P 500 4% negatif. Bitcoin jatuh whole day semalam 10%. Oil jatuh 5% semalam So oil ni agak interesting sikit lah sebab sepatutnya kalau ikut keadaan, ikut sentimen, oil sepatutnya naik tapi nampaknya oil turun 5% Alright, so apa yang menyebabkan market super risk off? Market betul-betul drop semalam pada waktu terakhir perdagangan semalam, market semua naik balik lah, which is very good lah Tapi apa yang menyebabkan market betul-betul sell off semalam? Bloody Monday So ada beberapa sebab lah yang menyebabkan market sell off semalam dengan kuat. Yang pertama sekali saya dah explain dalam video yang lepas bahawa kita menantikan FOMC meeting pada 26 Januari ini hari Khamis kalau tak silap saya Rabu malam Khamis malam besok lah. Alright, so FOMC meeting ni sangat-sangat penting untuk menentukan direction dan juga trajectory Federal Reserve dan mostly seluruh central bank dunia yang akan memandang kepada Federal Reserve. So basically market expect 4 hikes 4 kenaikan interest pada tahun 2022 ini So itu ialah kita punya benchmark lah, 4 kenaikan interest. So kalau kita dapat 4 kenaikan interest, meaning market akan stable for now, dan kalau kita dapat less than 4, mungkin market akan rally. Dan kalau kita dapat more than 4 hikes in 2022, meaning most probably market akan tank semula akan drop semula gila-gila malam besok So FOMC besok super important Dan yang kedua ialah krisis Ukraine Russia yang masih berlarutan meningkatkan lagi risiko dalam pasaran Again, saya dah pun buat video tentang Ukraine ini dalam bulan lepas tentang risiko Ukraine Russia ini, dan nampaknya semakin hangat apabila semalam NATO mengumumkan bahawa mereka start menghantar defense system ke Ukraine Begitu juga dengan US start hantar dia punya kapal perang di area-area di sebelah-sebelah Russia untuk bersedia dengan sebarang kemungkinan yang mungkin diambil oleh Russia, yang mana Russia sekarang ini telah menempatkan hampir 100,000 kekuatan ketenteraan di sempadan Ukraine di sebelah timur Ukraine So ini juga sangat-sangat memberi impact kepada pasaran Dan kemudian yang ketiga kita ada algorithm ini ialah computer trading lah. Alright, di mana hedge fund besar ini menggunakan computer trading. So apabila market break low semalam, meaning kebanyakan juga daripada algo trading ni akan start short, sell. Jadi market terus down apabila algo trading ini memainkan peranan yang agak synchronize di antara kebanyakan hedge fund ini. Okey, sebab basically dia orang punya code algorithm lebih kurang sama je kalau dia menggunakan algorithm follow trend following, meaning kalau break low, meaning semua algo akan sell break low So itu juga menyebabkan market tank, market jatuh kuat semalam. Dan seterusnya apabila ini berlaku, sebenarnya banyak juga berlaku margin call margin call daripada investor-investor yang menggunakan leverage Kalau kita ingat dulu Tiger Huang menggunakan leverage sampai 1/5 1/5 ataupun 1/10, dan apabila kena margin call waktu itu saham-saham
saham-saham yang dipegang oleh Tiger Huang ini jatuh gila-gila. Ini juga menyebabkan market tank disebabkan oleh margin call. Alright. So jadi kita berada dalam period yang sangat-sangat high volatility, bagaimana kita dah discuss sebelum ini, melainkan kita mendapat satu arah yang jelas daripada Federal Reserve tentang kemanakah arah interest rate yang akan diambil pada tahun 2022 ini, dan juga kita nak tengok sama ada mereka berapa besar Federal Reserve akan mengurangkan dia punya holding dalam treasuries dalam treasuries dan bond. Itu ialah kenaikan interest rate yang sangat-sangat memberi kesan kepada pasaran. Yang kedua ialah sebenarnya market nak tengok berapa besarkah US akan Federal Reserve akan liquidate dia punya treasuries. Sebab ini juga akan menyebabkan yield akan terus meningkat sekiranya Federal Reserve start unload dia punya treasuries. So ini juga memainkan peranan penting yang mana market akan tengok dengan lebih teliti, dengan lebih rapat perkembangan terhadap polisi central bank. Alright. So itulah yang berlaku semalam yang mana memang menakutkan. Anyway, sebelum penutup semalam market rebound balik, dan rebound itu agak heavy, agak kuat pada penghujung sesi dagangan. So macam kita bincang sebelum ini, apa yang kita perlu buat, boleh refer kepada video sebelum ini 3 kaedah untuk menghadapi bear market ini. So saya harap perkongsian ini bermanfaat. Kita jumpa dalam video yang akan datang. Assalamualaikum.